Hello. No.
Morning. Kau ni buat bro apa je? Kenyang kan? Kenyang. Sudah kah? Jangan bergaduh. Hai, mana tu katun? Alicia. Assalamualaikum. Ya. Alicia. Alicia. Wow, pandai lah. Kau beli? Kau beli channel? Yeah. What? Why? Oh my god. Look. Hati. Ih, tahu ya aku megang kamera. Ya. Yeah. Alicia. Alicia. Hello, morning. Hari ni mau pergi Papar. Mau pergi tamu. Sudah juga makan. Apa ni? Main game malam pagi. Eh putak, Bu Pina suruh naik. Jaga Alicia sekejap. Bah, cepatlah. Tu. Mana? Ya, dia minta makanan. Sudah pun kena kasih makanan. Ya. Baiklah, tak. Boleh. Sakit perut? Apa dah? Kita makan tadi. Ayam. Ayam baru? Itu pun sakit perut kah? Alicia. Nah, Alicia. Atuh ya. Gua main putah, aku mandi. Yeah. Oi. Sila panggung kau. A day in the life. Walking. Pedak sini waktu naik. Kenapa Alicia? Kenapa?
Sini pula kamu. Kenapa Allah sayang Pak Arnab? Arnab sayang, sayang Arnab. Arnab sayang. Meow. Durian ke tuh? Well. Apa? Bau mulut. Oh, wow, durian lah. Penuh dia sepuk nih. Kita di belakang udah buat. Guys, para. Tuh. Kuning. Pukul berapa sekarang, Para? 7.49. Oh, oke. Okay. Mau dekat jam 8. Ada yang tengok TikTok. Siapa? Sumar. Apa ya? Bukan malam ya, kan punya flat. Oh ya, punya flat pagi nih. Balik kau ni, Man. Apa tu? Boleh jangan ambil lesen auto.
Ambil lah mat, keluarkan buku cerita. Tengok lah nanti macam mana. Kau ambil lesen dulu auto, baru kau mengeluarkan kereta. Iya. Tengok lah. Sekarang anu, dada? Ada itu. Tuh merah ada di belakang. Gitu. Nah, ini dia makanan kucing. Ayam. Ini mendekat 12 sudah. Oke, misi untuk mencari tamu tadi fail sebab tamu tadi saya tengok tidak ada. So hari ni di rumah saja lah. Okey, mau mandi dulu. Isha. Okay, it's raining, hujan. Saya tertidur. So lepas ni saya mau anulah sembahyang. Solat dulu. Alright. Thank you.
Bau ni kan. Nantilah. Sekejap. Tunggu, sabar. Ini ada kerja di hari-hari. Nih, dia makan je kerja ada ni. Nah, nampak tu. Ede. Tengok berita. Santai, santai. Would you please tell me how is Mr. Brown? Mr. Brown? Could I have a Christian name, please? Sure, Juan. Namanya sendiri. No. I am Spanish. Brown, John. Are you a relative? No, just a friend. Well, I'm afraid I have some other bad news for you. You mean Mr. Brown is worse? He had a heart attack during the night.